dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Arifridaus bin Azman, merupakan pelajar jurusan Sains Komputer Pengkhususan Rangkaian Komputer dan saya juga merupakan pelajar tahun akhir di Universiti Putra Malaysia. Saya berasal daripada Kota Tinggi Johor. Gemar melakukan aktiviti-aktiviti lasak dan juga gemar melakukan perkara-perkara baru merupakan fakta yang menarik tentang diri saya. Kini saya menggalas tanggungjawab sebagai Timbalan yang Ditua Majlis Perwakilan Pelajar di Universiti Putra Malaysia. Majlis Perwakilan Pelajar di Universiti Putra Malaysia atau dikenali sebagai MPP-UPM terdiri daripada 44 orang. MPP-UPM berperanan untuk membantu urusan universiti untuk mengenal pasti keperluan pelajar dan juga memastikan kebajikan pelajar terjaga. Saya percaya setiap individu mesti mempunyai idola tersendiri. Begitu juga saya. Idola saya adalah Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad. Saya mengidolakan beliau kerana saya lihat beliau mempunyai wawasan yang jelas dan juga berfikiran jauh. Falsafah yang kami pegang sehinggalah ke hari ini ialah apabila melakukan satu perkara, lakukanlah dengan penuh komited dan komitmen kerana hasil yang akan diperoleh berkualiti. Dan kami juga berpegang kepada satu peribahasa iaitu bersatu teguh, bercerai rumuh, berilmu berbakti selamanya. We love UPM. Sekian, terima kasih.